Okey, a uh, selamat pagi semua. Hari ni cikgu nak ajar bab baru iaitu bab 5 tajuk a uh, yang baru dalam KSSM ini iaitu rangkaian dalam teori graf. Okey, permulaan dalam tajuk ni pelajar-pelajar kena tahu beberapa simbol penting dalam tajuk ini iaitu G adalah untuk pada uh, adalah refer pada graf. V adalah untuk bucu dalam bahasa Inggeris adalah vertices, B for vertices, E is for edge. Dan dalam bahasa Melayunya, dalam bahasa Melayunya ialah tepi, di ialah darjah ataupun degree dan ini simbol untuk jumlah. G graf, V bucu, E tepi, D darjah. Okey, kita lihat pada contoh yang pertama. Contoh yang pertama berdasarkan graf mudah. So ini adalah salah satu contoh graf mudah. Tentukan V dan NB, Okey, kita selesaikan soalan pertama V dan NB. So penyelesaian untuk contoh E. Contoh A ya. So apakah itu V? Tadi kita dah belajar tadi V ialah bucu. Ya, yeah, V ialah bucu. Jadi, apakah uh, dalam kalau tengok graf ni yang mana bucu? Okey, bucu adalah dalam graf uh, teori rangkaian graf ni, dalam contoh ini, bucu adalah yang hujung sekali ni yang ada tanda dot besar ni ini kita namakan sebagai bucu. So kita labelkan jawapan. Dalam jawapan untuk teori rangkaian graf, jawapan mesti berbentuk dalam set notation ya. Maksudnya mesti ada set notation lah. Okay, so jawapan dia adalah 1, ni bucu yang seterusnya 2, 3, 4, 5, dan 6. Okey. So apakah nilai n v? n v kita dah belajar dalam tajuk set. n ialah the number of total of element inside the ah uh, in ah uh, inside the set given. So katakan ini adalah set v. So berapa number of element dalam ini ataupun berapakah jumlah unsur dalam set v? 1 2 3 4 5 6. So jawapan dia sorry, kita tak ya set notation ya. Eh. So jawapannya ialah 6 itu sahaja jawapan dia B dan NV B dan NV so ni dah selesai okey kita pergi kepada E dan NE so contoh soalan E soalan B apakah itu E okey E ialah tepi okey E ialah tepi jadi bagaimana kita nak tulis jawapan dalam bentuk set kita kena tengok dia punya pasangan ya tengok pasangan okey so dia punya penyelesaian boleh pelbagai maksudnya bergantung kepada individu masing-masing asalkan jawapan kamu betul sebab graf ini tiada simbol untuk arah so inilah graf paling mudah kita ambil yang paling basic katakan cikgu bermula dengan nombor 1 okay, daripada bucu 1 ke bucu 2 kita tandakan garis tersebut. So inilah dia punya rantaian yang pertama ataupun tepi yang pertama kita nak pilih. 1, 2. So, cikgu tulis kat sini 1, 2. Tutup kurungan. Maksudnya inilah satu tepi yang kita dah pilih. Lepas tu 1, 2. Okay, lepas tu cikgu nak pilih 2 ke 3. So, cikgu highlight dekat sini. Nak bagi faham kan? 2 dan 3. Jadi, kawasan uh, unsur yang seterusnya adalah buat kurungan 2, 3. Okey, seterusnya 3 ke 4. 3 ke 4 jadi jawapan cikgu yang seterusnya adalah 3,4 dan seterusnya cikgu ambil 2 dengan 4 pun boleh nak teruskan pun boleh ok katakan cikgu decide 2 dengan 4 so cikgu buat koma dekat sini 2,4 4 ke 5 cikgu tulis jawapan dekat sini 4,5 Okey, ini nak buat satu ke lima boleh, lima ke satu boleh. Katakan cikgu ambil satu ke 5. So, cikgu tulis kat sini satu koma lima. Dan akhir sekali, cikgu ambil lima dan enam. So, lima dan enam. So, ini jawapan untuk E ataupun tepi H tadi. Okey, so apakah jawapan untuk NE? NE maksudnya berapa bilangan unsur? The number of. So ada berapa elemen kat sini? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So jawapan untuk NE adalah 7 unsur dalam uh, simpul E tadi, tepi. Okey, berapakah jawapan untuk bilangan darjah? Okey, dalam buku teks ada ditulis ya, kalau... Okey, cikgu cari sekejap dalam buku teks. Okey dalam buku teks sebenarnya ada formula kamu boleh refer pada muka surat 131 iaitu jumlah dv sama dengan 2e iaitu darjah d ialah bilangan tepi yang mengaitkan dua bucu. Bilangan darjah suatu graf ialah dua kali bilangan tepi. Okey jadi bila soalan tanya bilangan darjah kamu kena ada bilangan tepi ini ialah tepi. Okey ini v ialah bucu. Okey, so jadi darjah sama dengan 2 kali bilangan tepi. Jadi D simpul untuk darjah sama dengan 2 darab tepi iaitu 2 darab 7. Jadi jawapan D ialah 14. Okey. Okey, kita teruskan dengan contoh yang kedua iaitu contoh yang kedua ni soalan tanya nyatakan bilangan bucu tepi dan darjah bagi graf mudah kita baru belajar graf mudah ya. Okey, jadi kita mulakan dengan uh, contoh yang pertama. Okey, cikgu cakap tadi yang dot dot ni adalah bucu. Yang garis yang menghubungkan antara bucu dengan bucu ni kita namakan sebagai tepi. So yang ni namanya tadi tepi. Yang yang ada bulatan besar ni namanya ialah bucu. Okey, so kita pergi kepada jawapan yang pertama. Soalan tanya bucu, nyatakan bilangan bucu. Okey, apakah bilangan bucu? Jadi, uh, bucu ni simbol tadi, cikgu dah ajar tadi, simbolnya ialah V. So, V untuk soalan A ni ialah satu unsur untuk V, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, Okey, dah siap untuk bucu, kita pergi kepada tepi. Okey, tepi di mana simbol untuk tepi tadi kita dah belajar tadi, simbolnya ialah capital E. Okey, tepi. Okey, cikgu ajak okey macam ni kita nak buat tepi, macam biasa ni kita mulakan satu persatu. Cikgu lebih suka mula satu daripada sebelah kiri pergi ke sebelah kanan. First kita draw satu ke tujuh. So jawapan cikgu ialah dalam kurungan unsur pertama koma tujuh sebab dia hubungkan satu ke tujuh. Yang kedua, cikgu hubungkan dekat sini tujuh ke 2 So, cikgu tulis jawapan tujuh koma dua. Okey, seterusnya dua koma enam. Ya, sebab dua ke enam, cikgu buat dua koma enam. Yang seterusnya, cikgu ambil enam ke tiga. 6,3 seterusnya cikgu ambil 3 ke 4 dan seterusnya cikgu ambil 3, 5 Dan akhir sekali 4, 5 Koma dan akhir sekali 4, koma 5 Ok so tutup kurungan Ok selepas tu kita nak buat darjah Darjah simbolnya ialah D Di mana darjah tadi cikgu cakap formulanya ialah 2 darab bilangan tepi Okey, dua darab bilangan tepi. Jadi ada berapa unsur dekat tepi ni? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Jadi jawapan dia adalah dua darab tujuh. So, darjah dekat sini jawapan dia ialah empat belas. Okey, selesai contoh A. Kita pergi kepada contoh B pula. Okey, untuk contoh B. Okey. Bucu, yang pertama soalan tanya tentang bucu iaitu simbolnya B So apakah unsur untuk bucu dekat sini? A, B, C, D, E, F, G So kita listin dekat sini A, B, C, D, E, F, G Ok, selepas tu kita nak tepi Ok, tepi simbolnya tadi ialah simbol huruf besar E Ok, ha, ni banyak sikit jawapan Okey, tadi kita cikgu dah slow tadi, kita lajukan sedikit. Iaitu yang pertama, cikgu ambil mulakan A kepada, pergi kepada B. Let's say ini A, B. So, cikgu tulis dekat sini. Unsur pertama A, B. Okey, B to C. B, C. Okey. C to D. C, D. D to E. D to E. Okey, dapat kan? Okey, selepas tu cikgu ambil E to F. E pergi kepada F. Okey. Cikgu nak ambil D ke F. Okey, D to F. Okey, C to G. C pergi kepada G. Okey, G to F ataupun F to G. Cikgu ambil G pergi kepada F ya. Ok, dan akhir sekali cikgu ambil G pergi kepada A. Ok, mesti ada yang tanya-tanya. Cikgu, boleh tak kita buat GA dengan AG sama tak? Ok, jawapan cikgu adalah tulis salah satu. Sebab ini bukan, ini hanyalah graf mudah. Dia tak ada menunjukkan arah aa, yang ada anak panah. Jadi, kamu boleh tulis sama ada GA ataupun AG. So, cikgu ambil GA. Sebab, ok, buktinya ada dalam buku teks semua kita refer pada buku teks di mana pada muka surat 131. Okey, tengok kat sini 131. Tak apa clear ya. Okey. Okey, boleh nampak dah eh. Okey, tepi untuk pasangan bucu 1 2 adalah sama dengan pasangan bucu 2 1. So, 1, 2 dengan 2, 1 untuk kes ini kita kategori sebagai unsur yang sama-sama dengan tajuk set. Okey, darjah seterusnya soalan terakhir darjah D. Okey, formula darjah, cikgu cakap tadi 2 darab E, jadi bermaksud 2 darab E. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 2 darab 9 jadi jawapan dia ialah 18. Teruskan dengan konsep yang seterusnya. Okey, kamu semua perlu tahu maksud berbilang tepi dan gelung pada graf. Okey, di mana berbilang tepi ini? Okey, kalau ikut definisi adalah buku teks ya, jangan risau. Dalam buku teks muka surat 132. Okey, berbilang tepi adalah melibatkan dua bucu. Kaitan antara dua bucu tersebut dinyatakan melalui lebih daripada satu tepi. Bilangan darjah ialah dua kali bilangan tepi. Okey, apa maksudnya dekat sini? Maksudnya bilangan tepi ni Contohnya contohnya kita ambil dekat sini berbilangan tepi pula berbilang tepi di mana berbilang tepi tu maksudnya dia ada dua bila ada maksudnya dalam satu set bucu contohnya bucu P dengan bucu T dia ada dua jalan nampak tak satu jalan dekat sini satu lagi jalan dekat sini so kalau fikir Maksudnya dia ada alternatif way lah. Okey, so ini kita namakan sebagai berbilang tepi, berbilang tepi antara bucu P dan bucu T. Okey. Gelung pula, apakah yang dimasukkan dengan gelung? Melibatkan satu bucu, hanya satu bucu saja, tapi berbentuk lengkung atau bulatan yang berbalik pada bucu asal. Bilangan darjah setiap gelung ialah 2. Okey, bagaimana darjah nanti kita kira kemudian. Okey, gelung di mana contoh gelung dekat sini adalah pada R dengan S. Di mana S ini, nampak tak? Dia lalu sini, dia pusing balik. Maksudnya dia buat satu gelung dekat sini. Pada R pun sama, dia bukan yang garis lurus, dia ada satu lengkung dekat sini. Ini kita namakan sebagai gelung. Maksudnya dia lalu pada lengkuk di sini. So, ini adalah definisi gelung. Okey, kita pergi kepada contoh yang ketiga untuk fahami definisi ini. Okey, soalan dia adalah nyatakan nilai B dan NV. So, apakah penyelesaian dia? Okey, untuk soalan A, apakah nilai V? V, saya kena cakap tadi, V sebelum ni kita dah baca tadi, B ialah bucu. So, untuk soalan ni, bucu ialah P, Q, R, S, T, U. So kita senaraikan P, Q, R, S, T, U. Okey, and V pula. Okey, makin lama makin pandai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, dapat jawapan 6. Okey, kita pergi kepada contoh B pula. Okey, contoh B, E dan NE. Okey, E. E ialah tepi. So, kita buat satu persatu untuk faham. Sebab contoh ni adalah contoh uh, contoh untuk graf yang ada berbilang tepi dengan gelung. Okey, kita pergi kepada yang pertama. Katakan cikgu pergi kepada yang pertama. P pergi kepada Q. So, cikgu labelkan sebagai dekat sini. Okey, dalam unsur ni P, Q. So, dah dapat satu set jawapan. Okey, P pergi kepada Q. So, seterusnya apa lagi yang kita nak buat sekarang ni? Seterusnya P jugalah. Cikgu ambil P juga. Tapi cikgu pergi kepada U. So, P pergi kepada U. So, terpulang mana-mana eh, ikut kamu. So, katakan cikgu define ni sebagai unsur yang kedua. Cikgu ambil dekat sini. P, U. Okay. Apa lagi? Dah cikgu dah ambil ini tadi. Ini ada lagi kan? So, maksud lagi, still lagi ada P, U. Ajut jalan yang seterusnya. P, U. So, kalau ada... Uh, berbilang tepi ni graf yang berbilang tepi ni memang akan dapat dua unsur yang sama sebab jalan yang sama yang menghubungkan bucu pada bucu yang sama okey seterusnya apa lagi jawapan kamu katakan cikgu ambil q u okey so cikgu tulis jawapan cikgu q u okey ada lagi banyak kan so cikgu ambil q r okey q r Ok, cikgu ambil R2S. So, cikgu buat dekat sini R, S.